Selamat petang dan selamat sejahtera semua. Terima kasih kerana dapat bersama untuk sesi kita pada hari ini. Saya mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan dan kepada semua urus setia bagi program CDL kerana sentiasa menyokong persediaan untuk sesi hari Jumaat kita. Uh, terutamanya Puan Hazwani dan Puan Siti So tuan-tuan dan -tuan, puan-puan uh, Tajuk yang saya pilih untuk hari ini ialah 20 Things Every Teacher Should Know Kita tahu bahawa kalau kita masuk ke internet dan kita google Tentang tugas guru atau perkara yang guru perlu tahu Akan muncul pelbagai Pelbagai dan saya tahu bahawa kita sebagai guru sememangnya dipenuhi dengan pelbagai jenis tugas dan lebih lagi pada uh, zaman sekarang di mana tuntutan terhadap tugas seorang guru tu sentiasa bertambah. Tapi saya secara peribadi selalu mengutarakan kepentingan the subtraction policy. Artinya kita tidak boleh sentiasa tambah kerja tugas kerana kita sebagai manusia ada had, ada limitasi. Dan bila kita sampai ke limitasi itu, maka apa yang berlaku ialah bahawa kita kemampuan, kebolehan, prestasi kita boleh merosot. Dan Sememangnya ada kajian tentang kerja bernal. Yang terpenting kita kena cari satu keseimbangan dalam kerja. Bukan saja kerja dengan hidup, tapi dalam kerja pun kena ada keseimbangan. Apa maksud keseimbangan dalam kerja? Iaitu keseimbangan di antara kerja yang wajib, the must do, berbanding dengan yang nice to do. Yang paling penting ialah our core business. Tugas utama kita. Tunjang kepada tugas kita. Iaitu PDP. Seberapa banyak fokus yang kita boleh beri, beri kepada tugas utama kita. Itu adalah satu perkara yang sangat penting. So tuan-tuan dan perempuan, apakah 20 things every teacher should know? Walaupun ada 20 things, tapi saya pilih 10 yang saya kongsikan daripada 20 itu sememangnya saya akan paparkan 20, tapi saya akan tarikan 10 daripada 20 itu next slide please so tuan-tuan dan -tuan puan-puan apakah 20 perkara itu terpapar dalam senerai di sebelah kiri kalau daripada pandangan saya ke skrin yang pertama, listen to their students more than they talk. Kita selalu terfikir tentang teacher centered dan student centered. So, apa maksudnya walaupun perkara ilmiah atau yang bukan ilmiah dalam kelas, biarlah kita beri peluang bercakap itu atau meluahkan idea dan sebagainya, kita beri peluang itu kepada murid. Yang kedua, kalau boleh kita kutiplah makluman daripada murid kita gather evidence memang sukar tapi seberapa banyak yang boleh tentang apa yang kita ajar dan apakah uh, yang diperolehi oleh murid hasil daripada ajaran kita learn something new every day tapi saya letak star kepada become an expert on the different ways of understanding each topic they teach. Dan sememangnya kita tahu bahawa kita tahu setiap satu topik itu ada cara kita boleh mengajar. Dan kita perlu berfokus kepada cara kita nak mengajar topik tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan, mereka galakkan penulis ini, dia menggalakkan bahawa kita ikut jadual murid kita Sekali-sekala, dan uh, daripada mula hingga akhir, untuk kita rasai apa yang dilalui oleh murid. Use a variety of modalities with all the students so they experience the subject area in different ways. Gunakan pelbagai kaedah. Saya selalu sebut tentang tiga perkara. Kaedah mengajar, strategi mengajar, dan style mengajar. Kita semua mempunyai style-style yang berbeza untuk mengajar kadang-kadang kita gunakan cara pendekatan kita kelakar sedikit dalam semasa kita mengajar tapi masih lagi dapat sampaikan kandungan isi atau isi yang kita nak sampaikan untuk hari. Establish and maintain norms and routines in their classroom. Memang kita ada peraturan. Kerana norma itu yang kita harapkan. Kalau kita ada norma, manusia ni kita sentiasa Uh, dikawal oleh norma masyarakat norma institusi. So norma ini penting. Saya letak star kepada give feedback to students that is clear, actionable, timely, consistent and goal oriented. Kita kena beri feedback, maklum balas kepada murid. Ada yang baik, yang baik pun kita beri, kalau yang kurang kita beri feedback itu secara membina. Supaya kita dapat menggalakkan murid untuk uh, terus cemerlang atau membaiki keadaan yang boleh uh, membawa satu faedah kepada murid. Star lagi satu, collaborate with other teachers to study and improve their practice. Ini sangat penting kerana no man is an island. Bagi seorang guru, you must collaborate. Of course, kita ada PLC di sekolah, kita ada LADAP dan sebagainya tapi gunakanlah untuk topik-topik yang memang berfaedah jangan kita membazir masa. Saya banyak kali saya sebut untuk perniagaan kita sebut ROI return on investment. Untuk cegu dan servis industri kita kata ROE return on energy. Maka tenaga cegu ni gunakan untuk uh, yang boleh membawa faedah yang paling terbaik kepada organisasi dan juga untuk keberhasilan murid. Seterusnya, become an expert in the way students typically understand their subject area or grade level. Ya, kalau anda dah mengajar untuk 10 tahun dan sebagainya, sudah pastinya anda sudah mempunyai cara mengajar yang terbaik. Try and understand that your students, what your students are thinking and when students describe their work kita kadang-kadang sebab tu kalau kita lalui sehari dalam pengalaman atau kita memahami pengalaman murid kita boleh uh, menyediakan PDP yang terbaik untuk anak murid. Plan lessons with clear achievable goals achievable goals that build towards longer term longer term goals ya. Yeah. If lesson plan kita kita ada objektif-objektif yang akan ke arah matlamat yang kita nak capai. Experiment to see what helps their students learn best. Saya rasa kita sebagai guru selalu buat perkara ini. Kita gunakan cara-cara yang berbeza. Learn how the subject or year they teach is connected to other subject. Ini yang kita selalu sebut apa yang kita mengajar itu kena merentasi kurikulum. Ada integrasi dengan mata pelajaran yang lain take notes and reflect on their teaching and their students' learning. Banyak kali, kadang-kala -kadang saya minta masa saya mengajar di selepas besar di Nottingham University, bila pelajar keluar untuk teaching practicum, saya suruh mereka merakam PDP mereka dan lepas tu dengar. Dan ada masanya, kita duduk bersama dan dengar cara dia mengajar. So, kita kena ada satu cara untuk mendapat feedback tentang PDP kita. Ask questions that prompt thinking from all of your students right. Memang soalan dalam banyak kajian pun menunjukkan cara sokratik. Apa yang sokratis uh, utamakan? Questioning, questions, questions, questions right. Because questions will make students think right. Questions also make teachers think. So itu satu saya letak star juga kepada um saat perkara tersebut read research on teaching and learning on a regular basis bukan saja read research read saja itu yang saya selalu utarakan dalam sesi saya pada setiap hari Jumaat separate feedback from grading penilaian dan memberi maklum balas adalah um, berkaitan tetapi kita kena bukan saja fokus kepada penilaian saja tetapi memberi maklum balas daripada masa ke semasa dan kanak-kanak suka ya khususnya kalau kita beri maklum balas yang membina bila saya tanya rakan di negara Finland what so special about education in Finland dan orang yang individu yang saya saya bincang perkara ini, dia kata namanya Dr. Raimu. Dan Dr. Raimo kata, three things. Positif, positif, positif. Jarang mereka akan gunakan unsur negatif dengan murid. Walaupun perkara yang negatif, tapi dia sebut secara positif apa yang boleh dibuat. Kita, mereka tidak memperkecilkan semangat anak murid mereka. So ingat, positif, positif, positif. I'm sure you can do it. Right? I think if you, maybe you would like to try this way. Ayat-ayat sebegitu ya. Jangan lupa share what works with other teachers and why they know it works. Ini satu perkara yang sangat penting kerana itu adalah kepakaran kita. So kepakaran kita kita kongsi. Bila kita duduk dalam satu PLC, maupun guru matematik dan kita guru bahasa kita boleh pick up sesuatu daripada cara guru matematik itu mengajar atau amalan yang beliau kongsikan so itulah yang menjadikan organisasi satu organisasi a learning learning organisation belajar daripada satu sama lain tapi untuk semua perkara ini kalau anda ingat saya ingat minggu lepas atau minggu sebelum tu topik saya adalah teachers need time so masa tu penting So, balik kepada subtraction policy. Jangan buat benda yang tak ada faedah. Uh, you know, ceremony, ceremony, ceremony. Fokus kepada apa yang penting. Kalau tidak, kita tak ada masa untuk yang penting. Kita buat banyak yang ber, nampak macam the cosmetics of education. Cosmetics ini hanya untuk nampak cantik saja. In education, we are not about cosmetics. Kita nak real learning. Pembelajaran yang sebenar, pembelajaran yang terpenting Kita kena jauhi diri daripada kosmetik. Kalau kita terlibat dengan kosmetik, maka kita akan lupa perkara-perkara yang sepatutnya dibuat. Akhir sekali, believe that all of the students can achieve success. Dan saya memang mempercayai dengan perkara-perkara tersebut bahawa setiap murid kita bukan nak hasilkan semua jadi doktor atau jurutera dan sebagainya. Kita ikutlah falsafah pendidikan kebangsaan. Kita nak melahirkan murid mengikut potensi yang terbaik. Kita nak menggalakkan dia buat yang terbaik. Become the best in whatever they do. Mengikut apa yang diutarakan dalam falsafah pendidikan kebangsaan kita dan saya terpanggil juga bila saya tengok yang sebelah kanan i'm so much more than just a teacher i'm a counselor i'm a police officer i'm a travel agent i'm a confidante i'm a banker i'm a librarian i'm a custodian i'm a psychic i'm a photographer i'm a mother and a father i'm a doctor i'm a politician i'm a news reporter a detective i am a clown and comedian i am a dietitian i am a preacher but most of all i am a teacher so tuan-tuan dan perempuan boleh baca lagi kalau anda dapat ambil screenshot bagus kalau tidak anda boleh dapat perkara ini daripada portal kita next slide please so tuan-tuan dan perempuan, ada banyak sumber untuk mengetahui tentang apa yang diharapkan oleh seorang guru dan kita boleh rujuk. Kita boleh buat senarai kita tersendiri. Dan termasuk 100 things I've learned about being a teacher. Yang ke-100 itu have fun. Dia hanya pilih beberapa untuk letak di situ. Dan dengan yang kemahiran-kemahiran uh, baru yang diperlukan, 10 digital skills teachers should have. So banyak di luar sana yang diharapkan daripada guru tapi saya selalu utarakan bahawa untuk semua ini berlaku, kita hanya ada 24 jam dalam sehari, maka kita memerlukan masa, kita kena cari masa untuk yang membawa, kita ke, perlu ada prioriti. So itu sangat penting. Jangan tertarik dengan the cosmetics of education. Last slide please, tuan-tuan dan puan-puan. Kita boleh dapat ilmu daripada pelbagai sumber. Ini termasuk daripada buku, majalah, dan sebagainya. So carilah ilmu daripada pelbagai sumber ini. Dan saya selalu katakan buku adalah beban latihan untuk minda. Books are the training weights of the mind. Ingat saya sebut tadi hari ini positif, positif, positif. Kita bersama dengan anak buah, anak murid kita. It's easier to build strong children than to fix broken adults. Dan maka jangan lupa Reading is thinking, kita sebagai guru, sebagai pendidik kena sentiasa belajar. And always remember, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya, terima kasih. Dan uh, semoga semua guru yang join sesi kita atau pentadbir, pemimpin dan sebagainya daripada pelbagai peringkat dalam sistem pendidikan kita maupun dari luar sistem pendidikan kita. Sekian, terima kasih.